Oke. Baik. Okay, last time saya dah tunjuk pasal display and searching lah kan, record from apa tu, database. Okay. Session kita ada discuss ke? Ada dah kan, global kita tengok minggu 5 tu. Kalau you tengok dekat island, sekejap. Okay kan? Minggu 5 tu kan? Kita discuss pasal global session tu. For mailing, login lah. Okay, dah ada contoh kan? Login, logout pun saya rasa ada sekali tak? Right, so dah hujung-hujung ni, okay, kerja kita, kita kena integrate all those apa tu element so that it will become a system lah. Okay, so hari ni saya nak introduce you to the bootstrap eh. Alright, nanti sekejap lah. Alright, you boleh tengok bootstrap.com ataupun boleh search apa ni, bootstrap template eh. Sebab bootstrap yang asal tu ialah dia dia apa ni, very basic lah kan. Kalau you nak apa ni, boleh cari bootstrap template download eh. Kan. Alright, sometimes you can get apa ni, few basic template lah for download. Eh, adik-adik. Okay. Alright. Okay, selamat datang Kuraizmi. Ni kalau baru nak cari ni makan masa sikit. Saya ada template dalam apa ni, laptop kan. Bootstrap, free bootstrap template, bla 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 bla. Okey, kita tengoklah. Kita tengok itulah, kita tengok ambil yang yang ni lah katakan eh. Tak. Ini sampel lah kan. Tapi kita sebenarnya kita nak cari template yang lebih kepada dashboard eh. So ini lebih kepada template website kan. Kita kena customize lah kita punya search kita ni, dashboard template. Okay. Ni ada satu bootstrap admin template ni kan. Cuba kita tengok. Ni template kalau untuk sistem yang kita buat, template dia bentuk dia macam ni. Eh? Kan? Right? Macam ni materials ni, boleh lah. Boleh try tengok kalau ada yang free. Nak? Okay, ni contoh kan, MIT license, material dashboard. So, free to download. Nak kena register ke? Okay, dah kejap kan. Alright. So, try tengok, boleh download tak? Boleh download. Boleh download, alhamdulillah lah. Kan? Okay. So, once we have downloaded ni, kan? Kita, apa tu, extract. Kita extract template ni ataupun kita copy dulu. Masukkan ke kita punya XAMPP.
Ha, ni Zen kan. SD Doc. Zen pun saya baru install dia tadi. Ini pakai pakai PC lain. Pakai desktop. Sekejap. Desktop kat rumah ni tak ada pakai. So last week baru apa tu, itulah baru upgrade, tak tambah RAM, tukar solid state drive. Kan? Lepas tu baru install Windows 10. Eh? Habis juga lah kan. Ada few hundred ringgit juga lah. Sekejap. Mana unzipnya? Ah, extract. Okay, extract. Alright. Okay, ni dah extracted lah. Okay, cara dia, okay, ni saya dah on Apache dengan MySQL eh. Cara kita pakai Bootstrap ni ialah, dia punya documentation you boleh tengok dekat bootstrap.com lah. Bootstrap.com. Baik. Eh, pula dah. Ni macam lain macam lah ni. Get Bootstrap. Sekejap. Ah, ni getbootstrap.com ni website ni. Ah. Okey. So dekat atas ni dia ada documentation. Eh? Documentation. Right. Ini cara nak set up lah. Okey. Nak. Cara nak set up ni, kalau you memang betul-betul go into the apa tu enterprise punya ataupun production untuk sistem, boleh follow lah ni. Eh? Saya akan tunjuk cara shortcut je lah. Kan? Okay. And then sini ada pasal layout, pasal punya grid system. Eh? Contohnya kalau kata kita nak buat tiga grid, kita pakai div class container ni untuk the whole. And then this div class row ni satu row. Ni satu row kan. And then kita pecahkan kepada tiga kolom. Satu, dua, tiga. Okay. And then cara nak buat kolom ni dia adalah ni. Kolom kolom SM ni kolom small kan. Ni. Eh. Kalau large ada LG, extra large, adalah dia punya notation dia punya standard di sini. Okey. So kalau you tambah satu lagi column small ni dia akan jadi 4 column lah. Kan? Alright. So kebanyakan apa Bootstrap punya framework ni dia dah apa ni responsive lah, responsive web. Alright. And then dia akan automatically resize 100% lah across the all apa tu device. Eh? Okay. Ni contoh lah kan. Column ni auto. Kalau dash tak ada apa. Column small SM. Mid MD lah. Ini dia punya width size dia. And then LG large. And then for extra large XL. Okay. And then dash ni sebenarnya kita boleh tambah lagi benda lain. Kalau you tambah, you letak column small, so tak payahlah ada dash lepas ni. Kan? Right. Nah, ni satu lagi contoh. Eh? Ni contoh untuk column dia lah. Ini row 1, row 2. Okay, row 1 ni dia letak dalam div class row. Okay. Dia sampai sini. Eh? Ini automatic. Sebab apa? Column je. Kita tak define apa-apa pun. So dia automatic lah. Dia akan bagi, the whole screen ni dia akan bagi dua. Kalau you letak div class equal to column, ada tiga div dekat sini. Dia akan pecahkan kepada tiga. Kalau empat, empat lah. Dekat auto. Manakala yang ni pula, sama kan lah. Ni contoh dia bagi tiga. Eh? Alright. Okay. This is another row lah. So, grid punya sistem ni you kena faham lah kalau nak pakai Bootstrap. Okay, asas dia ialah HTML dan CSS. Okay,
So kalau you faham grid system untuk boost sell ni, you boleh guna. Sebab apa? Bila you nak apply buat sistem, dalam template dia akan ada banyak div ni. You nak masuk form, nak masuk dan sebagainya kan. Form kita kan ada banyak banyak row, banyak kolom kan. You kena faham dia punya grid punya sistem. And then saya rasa kalau you faham ni, selamat lah. You boleh pakai apa tu, Bootstrap. Okay. Ni contoh lah. So anything you rasa apa-apa, orang kata apa, yelah, bila you sangkut start dekat Bootstrap ni, you refer balik dekat getbootstrap.com ni, bawah documentation. Dekat sini ada example. Ni ada example lah, kan. Example ni dia ikut layout. Macam ni layout lain-lain kan. Okay, yang kita pakai ni layout untuk dashboard. Ni. So, apa yang syarikat-syarikat lain buat tu, dia modified daripada standard basic dashboard punya layout ni. Kan? Dia letak apa tu, color dan sebagainya, tukar font, icon, letak extra features. Okay, and then diorang jual lah. Dia jual benda tu sebagai template. So ni dashboard. Sebab tu kalau you search Bootstrap dashboard template, dia ada banyak syarikat-syarikat yang jual lah. And then developer-developer ni ada setengah, biasanya dia akan stick to one template. Contohnya katalah materials dashboard ni kan, untuk buat sistem across, katalah contohlah UiTM, okay, Infotech dia pakai katalah dashboard ni template ni. Ni contoh je, saya tak tahu betul ke tak. Okay, so across all the system dia akan pakai template ni. Okay, and then katalah sekarang ni version berapa? Template dia ada version Bootstrap 4, tapi this template sendiri dia ada version dia lah. So katakanlah naik version baru dan sebagainya, dia orang akan upgrade across the system untuk template apa ni, interface lah. So menggunakan template ni dibayar lah sikit kan. Okay, sebab license untuk biasanya untuk organisasi dia, yelah, bagi kita kalau individu mungkin mahal kan, tapi kalau setakat bayar RM1,000-RM2,000 kan, tak adalah mahal sangat lah untuk organisasi kan. Sebab apa? Sebab you can use across your system. Okay, ni contoh material dia ada several template yang quite famous lah. Alright, ni contoh kata dah dashboard, you tengok example dashboard. Ni example dia lah kan. So atas ni boleh tukar lah nama sistem you. Ni search bar, and then log in log out sebelah kanan ni, sebelah kiri ni menu. Okay, and then you boleh tengok dia punya apa, example eh. Okay, ni contohnya ni untuk table kan. Alright, ini untuk chart. Okay, alright, kalau klik tepi ni tak ada apa sangat. Okay, ni contoh. And then kita pergi balik dekat tadi ada example kan. Ni download example. Ni kalau you nak download example lah. Okay, ada satu lagi. Sekejap. Icon team. Sekejap kita tengok example. Okay, bawah documentation, okay, yang kita bicara tadi bawah grid kan. Sebab apa? Sebab bawah layout. Okay, you tengok bawah content, right. Ni typography. Ini macam mana nak deal dengan dengan typography lah. Heading, standard lah, H1, H2, H3, H4 ni. And then dia pakai ni class, class H1. Dia akan jadilah H1 kan. Alright, cara nak display heading, ni. Typography ni dia lebih kepada teks ataupun paragraph. Okay, and text utility siapa yang ada, you browse lah nanti. Alright, sekejap Okay, and then ada lagi component. Okay, component ni banyak. Okay, contohnya katalah you nak pakai batch. Okay, ini example of batch.
Best ni sorry. Ni. Badges can be used as part of link or buttons to provide a counter. Ni contoh badge. Kan? Button type button. Class primary. BTN ni button lah. Button primary. And then you boleh tukar color dia by changing this value lah. Button primary, button alert, button danger, button success. Okay. Ni. Ni. Dia ada ajar lah ni. Primary yang ini. Secondary color grey. And then apa ni success color hijau. Okay. Class dia batch. Batch primary. So batch ada, button pun ada. Kan? Pulang lah you nak pakai mana satu kan. Tengok tengok keadaan dia. Yang ini pill batch. Pill batch ni kita pakai span. And then bila you buat batch dash pill, dia akan jadi macam ni. Dia berbeza dengan yang ni. Kan nampak? Dia akan jadi macam ni. Alright. Yang ni. Bentuk pil. Yes. Bentuk pil. Yang atas ni button. Macam ni. Kan? Yang ini dia pakai span. Nampak? Yang ini dia pakai button. Dia jadilah button. Okay. Lepas tu ni link. Link. Okay. Link. Contoh link macam ni. Ahref ni kan? You tukar je kelas jadi batch, dia akan jadi macam ni. Nampak? So, virtually link tu you nak tukarkan kepada button, nak tukar kepada batch, nak tukar kepada pill tadi. Senang. Bubur ni je. Kelas ni. Selalu saya buka apa getbootstrap.com documentary page ni. Saya copy je. Saya apply dekat apa coding saya. Saya tukarlah link tu jadi batch. Okay? Alright. Ni contoh. Okay. Ni bash, breadcrumb. Breadcrumb je ni lah. Ni home library kan. You pernah tengok cerita apa tu? Hansel and Gretel lah. Kan? Pernah je. Jadi apa ni dia apa tu bila dia kena kidnap tu dia letak habuk roti kan? Sebut roti. Itu dipanggil breadcrumb. Breadcrumb ni trailing lah. Home, library, dash, data. Nak tahu kita tu dekat mana. So, dipanggil breadcrumb. Okay. Ni button. Ni button. Button type button class. Letak BTN dash primary. Dia jadilah button. Lepas tu you boleh letak dash, large, small, apa size dan sebagainya kan. You baca lah documentation ni. Ni contoh. Ni kalau nak button outline. BTN dash outline dash primary. Jadi macam ni. Kan? Ni size. Okay. BTN dash primary. BTN dash large. Jadilah large button. Kalau you nak button tu outline large, letaklah BTN dash outline dash primary. BTN dash LG. You nak tukar color merah? BTN dash outline dash apa? Danger kata dia, kalau merah kan. Betul danger. Ni danger kalau merah kan. Danger. BTN tambah je ujung tu BTN dash large LG. Kalau nak small BTN dash SM. Small. Kan? Memang kalau you awal-awal ni memang nampak complicated lah apa ni bootstrap kan. Tapi kalau you you biasa pakai, you dah pakai sekali, you nak pakai lagi. Sebab apa dia punya comprehensive dan flexibility lah. Dia senang lah untuk kita buat kerja kan. Ada banyak lagi lah ni. Drop down form, ni especially form. Sebab you akan deal dengan form banyak ada. Input kan. Sebab tu saya ajar interface system tu. Saya tak modify pun, tak letak pun color, tak modify interface. Apa pasal tak? Saya very simple. Sebab apa? Sebab saya lebih fokus pada coding PHP tadi lah. Kan? Ujung-ujung ni bila kita nak apa ni? Nak integratekan semua tu. Kita letak, kita pakai bootstrap template je.
And then form kita boleh jadi lawa macam ni lah, kan? Dia nak pakai drop down boleh, kan? So just refer to the documentation. Yang penting untuk form ni, dia ada div class form group, form group, and then dia ada label and input. Okay, dia boleh letak satu group and then dua group. Okay, form ni, yang ni yang kita letak apa, form action equal to apa kan, page mana, and then method equal to post dekat sini. Okay, dekat sini. Tu kaedah dia lah. Alright. Ini kalau kita nak large, jadilah. Ini default. Kalau kita nak kita punya field, text field tu small, letak je lah dash SM. Dekat input tu letak form control dash ni, LG ke ataupun SM. Okay. Ni. Ini untuk form lah. Ni untuk read only. Read only dia tak boleh modify. Okay. Tak boleh modify, you letak dekat sini read only. Value dia. Right. Macam ni kan. Ni password. Okay. Ini read only plain text macam ni. Dia kita klik je baru dia keluar dia punya field dia. Alright. Ni range input. Ini kalau you nak pakai lah. Tapi bila you pakai ni, you kena tahu macam mana nak simpan dalam database. Setakat ni kita deal dengan text kan. Tak ada masalah sangat. Text, apa password lah apa semua kan. Even radio checkbox pun tak ada masalah. Sebab apa? Sebab contoh macam gender kan, male, female lah. You letak lah value dia tu, dia akan stored dalam database. Cuma drop down tu saya tak ajar lagi. Ni drop down kan. Mana ni? Drop down tak ada masalah. Dia panggil multiple selection. Mana multiple selection ni? Ada kat atas kan? Ni. Katalah dia boleh pilih lebih daripada satu, kan? Macam ni you nak simpan dalam database. Kan? Setakat ni one to one kan? Kalau multiple value macam mana? Itu you kena pakai array lah. Pakai array. Maknanya satu kolom tu katalah dia pilih 2, 3, 4, 5. Dalam database dia akan jadi 2, 3, 3, 4, 5. That is one way lah how to store apa multiple value. Okay. Alright. Ni dia punya pasal form lah. So anything you check dekat sini. Get bootstrap ni kan. Saya hantar dekat you punya apa. WhatsApp tu. Kat WhatsApp. Documentation ni. You tengoklah dekat layout, content dan sebagainya. Okay. Ya, ada apa pula ni? Perjumpaan esok, Mahai 11 pagi. Dia kan nak jumpa. Okay. Alright. Okay, ni pasal documentation dah. Sekarang ni kita dah apa tu, dah download, dah extract apa ni, material kita ni, dashboard kita ni. Dia duduk dalam 2-3 folder ni. Ni saya naikkan lah, saya cut, naikkan ke atas sikit. Okay. Folder ni boleh buang lah. Right. Ni panjang sangat, apa nama dia, saya letak material dia. Okay, ni. So dalam ni dia ada file template. And then ada folder example. Doc, asset, GitHub. Asset ni segala CSS dia punya ni ada dalam ni lah. Apa ni, JavaScript. JavaScript. And then images, apa yang dia pakai. Okay. And then ada satu CSS lah. Okay. So template apa ni, folder asset ni folder yang penting lah. Okay. Yang lain tu setakat ni license ni you buang tak apa, tak salah. Okay. Yang satu lagi folder example. Example ni dia akan tunjuk example lah.
Contoh je nak tengok example dia library, sorry library pula, localhost, localhost slash material kan, material okay. Ada S ke tak ada S? Tak ada S. Material right. Okay, masuk itu, masuk example kan. Tengok dashboard. Ni. Ni contoh example web page. Sorry, dashboard kita lah. Kita punya apa ni? Kita punya template. Searching kat atas ni, and then sini boleh buat login, logout dan sebagainya. Okay. Okay, kalau you minat dengan yang ni, apa yang you buat ialah mula-mula kita kena strap out. Kita kena buang benda-benda yang kita tak nak pakai. Okay. So katakanlah you ada, you punya folder system you kat sini kan. Contohlah web apps. Web apps you kat sini tak? Okay. So apa yang you buat ialah you copy file apa ni, template semua ni tak payah. Alah, copy lah semua. Tak ada masalah. You copy, masukkan dalam you punya folder folder project yang you buat tu. Okay. Okay, ni kan. Ada. Dua kali. Okay. Alright. So, daripada file example ni, katalah dashboard kan. You ambil dashboard ni. Okay, letak kat sini. And then you boleh rename folder dia ni. Kan? Katakanlah you nak rename bagi jadi apa? Index.php sebagai contoh. Okay. So, view. Okay, kita nak file extension ni. Kan? Kita rename kan? Index.php. Alright. Index eh? Boleh lah index. Ataupun you nak bagi nama apa? Main. Main.php. Kan? Boleh lah index. Index.php. Alright. Okay. Kita tadi index.php eh. Alamak, notepad pun tak download lagi. Sekejap, saya download sekejap. Ini betul-betul baru set up lah. Fresh hadis lah. Apa, saya dah backup lah. Ada apa-apa gambar-gambar lama. Backup masuk dalam external hard disk. And then hard disk tu format balik. Hadir lama HDD 1 terabyte secondary. So, sekarang ni dia jadi, saya jadikan dia secondary. Boleh solid state drive, SSD, masuk SSD tu barulah orang kata apa, tiba-tiba dia laju kan. Sekarang HDD ni kalau buat jadi primary, aduh, boleh Windows 10 memang kena SSD. Kena SSD. Kalau laptop tu, Allah, slow ya Robi eh. Especially kalau you nak pakai Windows 10 lah. Windows 7. Windows 7 tahan lagi. Kan? Aduh, salah tekan pula. Mana hari? Notepad. Download kat sini. Windows ada dia buat apps, app store. Microsoft store kan. Masalah dia tidak semua apps developer letak dalam ni. Contoh kata jadi Notepad plus plus ada tak? Unofficial. Unofficial kan. Sepatutnya dia kena buat macam apa tu, macam Mac nak install through apa dia punya App Store lah. Tak, Mac, iPad, macam Android lah, Android daripada Play Store kan. Sistem apa ni
installation macam ni ni, dia asal daripada Linux. Linux yang start dulu. Kalau you biasa main dengan Linux, Ubuntu, Red Hat kan, dia awal lagi dia dah ada itulah. You nak install software, you tak payah nak pergi website dia, download, install. Dia dah ada, dipanggil repository. Repository, ada yang free, ada yang bayar dan sebagainya lah. Kan? Tapi kebanyakannya free lah. So, daripada Linux tu, that kind of technology, they embed dalam tu lah, Android phone, lepas tu, apa tu, Mac, iOS, iOS, apa, follow, kan? Sekarang ni Windows nak follow. The problem is Windows tu dah banyak version kan, and then developer itulah berkata-kata nak release boleh release mana-mana through dia website kan, tak perlu melalui ni. Macam Apple tak boleh. Kalau you nak apa secure you punya PC, dia kena melalui apa App Store kan. That's why Mac OS tu very stable. Sebab bila you pergi ke App Store dia, dia ada apa tu, team lah untuk check security dan sebagainya lah kan. Luckily Android pun apa tu lah, Android dah start sebelum pada Apple kan. You install pada Play Store lah. Kalau you install through APK, ada yang banyak problem tu, bahaya. APK kena download, update sendiri lah. Satu update sendiri tu tak salah. Yang keduanya you confirm ke APK tu from apa tu, tak ada masalah security kan. Kita pakai phone kita buat banyak benda, antara lain dia itulah transfer duit. Kan. Esok-esok kalau tiba-tiba you punya email kena hack, password you kena override dan sebagainya, duit hilang dalam bank, kan? Masa tu menyesal pun tak guna lah kan. So things like that, be careful lah. Saya pun lah zaman student lu berani install software-software pirate ni kan, crack-crack kan. Sekarang ni dah umum macam ni, tak berani lah. Tak. Kalau tak jadi tak apa, kalau jadi masalah. Baik, kita pergi balik dekat kita punya ni. Kita nak buat apa ni ni. Okay, kita dah rename jadi index.php ni, kan? Okay. Ni lah. Okay, so you boleh buka localhost / kita punya web apps satu kan, dash index.php. Ni tak keluar. Okay, bila tak keluar macam ni, kita kena fix lah certain things. Okay. Sebab apa? Sebab kita dah tukar dia punya location. Location asal dia dalam example, betul tak? Kan? Kita dah buat naik ke atas kan? Kita kena tukar link ni lah. Sebab apa ada dash-dash ni? Nampak? Kan? Ada dash-dash ni. Dia naik ke satu apa tu, satu level. Naik ke atas. Tapi bila kita tukar kita punya location ni, index ke dengan apa tu, sorry. Ni kan, index .php dengan example ni. Okay. Dia terus ke bawah. One folder. So yang ini kita kena pakai macam ni lah. Dash dash ni kena buang. Tak. Ada lagi tak? Control F dia tengok ada tak dash dash. Okay, nampak? Data.image kan? Alamak. Ada ni. Okay, data.image tu. Ni dash dash. Find dia lagi.
Ha, ni search tak apa. More space. Ha, ni benda-benda macam ni kan. Okay, kita betulkan. Alright. Ha, ni bawah ni banyak. Okay. Kalau you nak replace, boleh letak replace lah. Replace with zero lah. Tak ada apa kan. Replace. Replace, replace. Ha, ni cara guna apa ni. Text editor lah. Text editor ni kalau pandai, memang memudahkan banyaklah kerja kita. Eh. Alright. Ada lagi? Ha, ni ada lagi. Replace. Tapi jangan letak replace all lah. Play all nanti kan dengan ni pun dia tukar. Tak ada dah. Tu je. Okay, kita save and then kita tengok tukar tak? Eh, tak boleh tak? Sekejap. Saya rasa tak ada slash ni. Find replace. Find asset replace with asset. Okay. Alamak, hilang lah. Mana ni? Ni kan? Okay, kalau confident dia tekan replace all lah. Find sekali lagi. Kita cari pada atas. Dah, tak ada eh. Kan? Apa, you gedah je. Nampak? Eh? So kita dah betulkan dia punya path dulu. Right. Okay. And then benda ni kita tak nak pakai. Katalah kita nak pakai mana je. Macam ni kan. Kita klik user.html. Ni contoh lain lah. Table list kan. Okay. Mana kita nak pakai? Table kita nak pakai. Senang macam ni lah. You macam ni eh. Contoh lah table. Sekejap. Buka satu lagi eh. Localhost slash web app 1 slash example. Eh? Kan? Okay. Tadi user kan? Ni user. Eh? Ini table. Ini table. Table memang kita nak pakai lah. Kita nak pakai nak display yang kita dah buat tadi kan. Alright. So you boleh ambil, boleh copy daripada tables. Tukarlah pergi yang you nak pakai tu. Okay. Sekarang ni kita nak strip out benda yang apa ni kita punya template ni. Kita nak strip out maknanya kita nak buang yang mana yang tak nak pakai ni. Semua ni lah. And then dengan apa ni menu-menu yang kita tak nak guna. Eh? Kita strip out kan dia. Okay. Alright, cara dia ialah okay, yang ni kena ada common sense lah. Okay. You tengok dekat atas ni kan. Okay, ni body class wrapper, div class sidebar. Sidebar ni maknanya dia punya sidebar lah sebelah kiri ni. Ini ialah sidebar. Okay. Okay, kita nak pakai satu saja ni dashboard ni untuk LI ni kan. List. LI ni list. Dashboard. Yang lain ni adalah user profile table list ni kita nak buang lah. Buang. So that bila you nak tambah menu, second, third, fourth menu ni, you copy yang ini saja.
copy second, third, fourth. Eh? So kita buang kita punya AI ni. And you buang list. Right. Buang here. Okay. Nak buang ni tengok. Start, close. Kan? Buang semua. Right. Okay. So div UL LI A. And then ni satu komponen kan. And then ni P dashboard. Eh. Okay. So kita tukar nampak tinggal dashboard. Right. Bila kita nak duplicate kita punya menu tu, dashboard nanti you tukarlah, you tukar katakanlah kita nak manage record kita punya apa? Kita punya kita buat apa? Counseling information system kan. Katalah kita nak manage psychiatrist. Macam mana je psychiatrist? Itulah. Psikopat, psikologi ah ni. Psychiatrist. Ni kan. Terapis. Ni. Okey. Ni. Tak. Okey. Ni dashboard.html kan. Kita tukarlah apa contohnya psychiatrist.php ke. Tak. Okey. Ataupun kita punya convention tu lagi setiap apa entity tu kan, katalah ada tiga entity tu, dia ada function apa, add, display, tak, delete dengan update kan. So yang tu dekat depan, so kita letak display secretaries macam tu. So daripada display tu dia boleh edit, dia boleh dia boleh update, dia boleh delete dan sebagainya, record. Okay kan. So sebab tu penting ada standard yang kita pakai, so that nak bagi naming ni kita konsisten, tak adalah main gedah je kan. Okay, kalau dia punya ni sama level, file dia sama level, kita buat macam ni je. Alright. Okay, and then material icon ni boleh tukar. Yang ni boleh tukar. Katalah you nak tukar user tadi kan. Sekejap eh. Contoh kita ada lagi kat sini kan. Example kan. Ni icon user tak? You right click, boleh ambil inspect. You tengok dekat situ. Okay, besarkan sikit. Material icon person. Okay. So tukar je person. Ni. Right. And then copy the whole LI ni untuk buat new apa tu? New list. Okay. Boleh lah. Alright. Ni display. Contohnya patient tak? Patient. Icon person juga. Ini patient. Alright. Tak. And then kalau you ada tiga apa tu table kan, appointment tak satu lagi kan, kan kita punya tu database kita tu, so display appointment. Okay, appointment. Okay tak. So kita dapatlah kita punya menu kita ni. Tu kan? Tak. Senang lah. And then yang atas ni mana? Title ni boleh tukar lah kan? Title apa? Counseling Information System. Tak lah. Version 1 ke? Version 0.1 tak siap lagi. Okay. Alright. Yang ni macam mana nak tukar ni? Okay, you right click. Kalau dekat Chrome, you boleh inspect. Div class logo. Simple text, logo normal, creative team. Okay.
You carilah logo. Control F, logo. Kan? Ha, tu keluar. Div class logo kan? Okay, href ni kalau you nak klik balik kepada main, letaklah main.php. Maknanya kita klik index, sorry. Kita letak index kan? Index.php. Ha. Maknanya bila dia klik logo tu, dia akan pergi balik kepada main website lah. Yang ni boleh tukar lah. My, contohnya CIS. V0.1. Okay. Tak. Ni hari ni saya ajar macam mana nak buat template. Keluar lah tu. Kan? Okay, yang atas ni. Yang atas ni kita modify nanti. Yang mana yang tak nak pakai macam ni kan. Kalau terror boleh buat lah kan. Kalau tak ada, buang lah. Yang ni boleh pakai untuk login logout kan. Yang ni nak tukar password, boleh tukar kat sini. Setting ni kalau tak ada, buang lah. Okay. So kita kita tengok dekat. Right click, inspect. Okay. Di bawah. Div class, kita tengok main div class dia apa. Navbar. Nampak? Navbar. Navbar ni stand for navigation bar. Yes. Navigation bar. So dia takkan, dia takkan lagi lah. Dia akan end navbar kat sini. Benda tu mesti kat dalam ni. Dia tak ada nak mengata-kata lah. So kita cari navbar. Ni dah ada navbar kan. Okay. Ini toggle navigation ni. Dia, okay. Macam ni some action ni kan. Okay, dia daripada nav item drop down. Okay. Kalau kita tengok sini, dia ada item drop down ni. Kat mana yang ni ni? Ni eh drop down. Okay. Okay. Anizam. Okay, selamat datang Anizam. Alright, nav item drop down ni. Okay. http://example.com. Sekejap. Drop down menu. Sekejap. Tak apalah, kita tengok kat sini je. Yang ni kan? Inspect ni. Okay, iClass, meta icon, notification. Okay. So, dia daripada nav item drop down ni. Semua sekali lah, LI ni kan? Ni sampai sini. Dalam tu dia ada notification, ada some action, tak apa benda lagi lah. So, yang ni kita buang. Ya. Yeah. Nav item drop down ni. So boleh buang. Yang ni nampak nav item drop down yang second ni. Kan? Ada profile, ada setting. Okay. Kalau profile you nak pakai, logout ni nak pakai, maintain lah. Kalau tak ada, you buang apa ni, setting ni je. Setting katalah kita tak pakai. Profile ni kita boleh gunakan untuk apa, change password dan sebagainya. Kan? Kita buang. Right. So save. And then, okay, tengoklah. Tengok dia punya atas ni. Tengok. Profile logout kan. Notification tadi dah hilang. Pasal tak? Hilang lah. Yang ni nak pakai dah ni. Ni menatang apa ni? Tak tahu menatang apa ni. Atas dia sikit. Ini statistik. Statistik. Tak ada boleh buang. Okay. Yang search ni kita boleh pakai kemudian. Search ni. Right? Yang ni. Search ni kita boleh pakai kemudian. Okay. So dah. Habis dah. And navbar dah end dah. Cukup. Lepas tu div class content. Container float. Yang ni start row, first row ni. First row ni maknanya row yang ni lah ni. Get more space last 24 hours ni kan. Okay.
So kalau you nak buang, you buang ni, the whole row ni. Ni panjang kan sampai bawah. Okay. Right. You nampak ada icon, icon minus tepi ni dekat apa tu? Kita punya notepad plus plus ni kan? Kan nampak tu. Eh? Okay, cara dia lah select sebelum ni sampai sini. Nampak? 110, 179 kan? Line dia. Saya select sebelum ni sampai sini atas ni. Yang ni tak payah. Jangan select sekali. Tak. Select pada sini sampai sini. Okay, delete je. So, the whole row ni akan hilang. Nampak? Sebab tu saya cakap tadi, untuk bootstrap, you kena faham grid punya sistem. Dia row and then column. Kan? Okay, kita nak buang yang ni pula. Tak susah, cari row je. Cari row. Kan? Kalau panjang sangat, malas nak tengok cek kodin apa, tekan button minus ni. Okay, delete. Okay. Sebab apa? Sebab semua ni kita tak nak pakai lagi. Kan? Kita nak benda tu kosong. Sebab apa? Sebab kita nak letak kita punya form dan sebagainya lah. Kan? Okay. Yang ni pun sama kak. Okay. Ni div class row sampai sini lah. Sampai tutup div, boleh buang. Right. Okay. Yang ni jangan. Yang ni jangan. Div, tutup div ni belong to the container float. Kita buang yang ni. Right. Okay. Okay. Sekarang ni kita dah ada. Template kosong. Kan? Okay. Nampak? Template kita dah kosong. Okay. Once template kita dah kosong, okay. Apa yang kita nak buat ialah, okay. Still coding ni banyak lagi. Coding ni banyak lagi kan? Dengan JavaScript lah apa semua. Alright. Kita akan simplifikan benda ni. Okay. Alright. Kalau you tengok dia punya template ni, sekarang ni benda-benda yang kita buat tu kita nak fokus dekat tengah je. Faham tak? Okay. Yang menu atas ni, navigation bar ni, yang ini sampai dengan navigation bar atas ni, yang ni kita nak letak dalam file lain. Yang dia punya bawah ni, dia punya footer pun kita boleh letak dalam file lain. Kan? Ni ada sidebar, wrapper semua kan? Ni sidebar, ni bar. Okay. Dia sampai dekat div class content. Yang ini sahaja. Maknanya kat tengah-tengah ni kita letak kita punya content. Okay. Our content. Okay. Goes here. Tak. Segala form yang you buat, sistem you, semua masuk dalam ni. Kan? Ni contohlah kita nak tengok betul tak? Okay. SP. Alright. So, kita refresh balik. Nampak? Kan? Betul lah tu. Okay. Nanti form-form semua kita kat bawah ni. So, yang atas ni, ni semua ni, semua kita boleh potong. Cut. Okay, buat satu file baru. Paste. And then save as. Kita letak .php juga. Okay, kita bagi nama dia. header.php. Alright. Manakala yang bawah ni? Yang bawah ni. Sekejap. Tutup div container float ni. Sampai habis. Okay. Sampai habis ni. You cut. Tinggal yang ni je. Masukkan dalam file baru. Alright. Save as. Bagi nama dia footer. Okay, footer.php. So atas dengan bawah lah. Kan? Sebab apa? Sebab kita tak nak coding kita
Panjang lah menyemak. Kan kita buang yang ni memang tak berubah dah. Okay, header dengan footer ni. Ha, kalau you nak tukar, nak tambah menu semua, you buka lah file header.php ni. Okay. Ha, manakala footer ni yang belah bawah lah. Kan. Bawah tadi saya ada nampak link-link apa semua tak pakai sekejap eh. Boleh buang kat lah. Ha, ni kan. Ni. Tak. Footer, kelas footer dia kan. Kelas footer ni kita boleh pakai. Eh. UL ni kita tak nak pakai ni. UL. Okay, nak confirm lagi kita dash ni select buang. Okay, bila kita dah asing kan? So file kita ni tinggal tinggal macam ni lah, betul tak? Kan? Eh? Ha. So apa yang kita perlu buat ialah kita letak je tag PHP. Okay. And then kita letak include. Okay, header.php. And then bawah include. Footer.php. So yang ini kalau mana HTML teko lah. Kan? Alright. So virtually any page yang you nak integratekan dengan apa tu Bootstrap, you masukkan header, you masukkan footer saja. Dan page tu dia akan terus Bootstrap. Eh? Ah, dalam satu ID. Kan? Okay. Tahu kenapa tak jadi? Ya eh. Macam ni kan. Ni dah ada lah sikit. Ha, tapi dia tak ni. Okay. Kita dah include header. Kita dah include footer kan. Okay. Ni header kita. Ni footer kita. Okay, sebab saya buang ni tadi ni. Tak salah pun. Ha? Okay. Untuk header dengan footer ni, you masukkan apa ni PHP sikit. Coding dia. Tak. Dah itu je lah. Sama dengan yang atas. Tak atas boleh, bawah boleh. Kan? Baik. Betul ke kita punya ni? Header.php, footer.php. Header.php, footer.php. Betul lah kan? Eh. Siapa tak keluar? Web app satu index.php. Sekejap eh. Okay, our content goes here, div container, float dah ada, and apa, patutnya okay lah kan? Accept, okay, file ni saya simpan dekat web apps. Okay, footer ada, header ada, index ada kan? Saya takut yang saya buang belah bawah tadi tu. Sekejap, kita ambil. Ha, kalau katalah you tersilap pun, you ambil balik dekat example. Alright. Dashboard ni kan. Okay. Ada yang tadi ni. Footer ni boleh back balik kot. Ni, nav ni. Patutnya tak ada masalah. Tengok sekali lagi. Ni index 1.php kan. Ah, tu okey. Pulak dah.
Dia tak bagi buang ni. Dia tak bagi buang ni. Eh, kalau buang semua habis terkabur. Kan? Ah, okeylah ni. Ah. Okey. So kalau kalau katakanlah saya punya ni index ni tak ada include header, tak ada include footer ni kan. So dia punya page akan jadi macam ni lah. Betul tak? Ah kan. And then I just put back my apa header and footer ni. Okay. Right. So jadilah balik. Right. Okay. And then page yang mana yang you dah buat tu? Ni saya bagi contoh lah. W3school.com. Sebab PC ni tak ada coding yang lama-lama tu. Saya nak kena ambil pada laptop saya ke? Saya tunjuk contoh lah kan. Contoh. Eh? Learn PHP, MySQL database. Okay. Connect. Connect DB tu you you buat lah sini. Saya tunjuk contoh ni je sekejap. PHP update. Mana tadi? Boleh lah update data ni kan. Ni dah ada coding lah, betul tak? Eh? Okay, connect. Update ni banyak sangat lah. Dah, insert data. Ambil HTML satu. HTML forms. Eh? HTML forms. Contohlah eh. Ni kan. Ni saya punya form kan. Tak. Okay, form. Alright. So apa yang kita masukkan ialah kita masukkan dekat ni je. Ni. Okay. Katakanlah you ada file add client. Add client lah tentu kan. Okay, saya buat shift S. Add client dot php kan? Client ke? Patient. Patient ke client? Kita buat tadi patient tak? Boleh lah. Add patient dot php. Okay, form ni kan? Kita ada form. So, you just masukkan apa tu? PHP punya tag ni. Okay, include header kan dot php and then bawah include footer dot php footer okay and then form ni apa add client pula add action boleh lah okay action paste save tu jangan lupa method equal to post kan okay kita dah belajar lah right tak lah ni first name last name IC number lah apa semua date of birth semualah okay address email dan sebagainya eh right then okay once kita dah buat form kita okay basically bila you masuk je balik you punya file tadi add client.php add client ke patient okay you akan dapat lah form you kat sini kan nampak tak part of the template tapi still kita punya form ni kita boleh perbaiki lagi lah. Sebab apa? Sebab form kita ni tak guna bootstrap. Not utilizing apa ni bootstrap maximumly. Eh? Ataupun we are not maximizing bootstrap capabilities. Eh? Of form tadi kan? So inilah masanya you pergi tengok dekat apa tu bootstrap getbootstrap.com tadi. Saya dah buang lah pula. Getbootstrap.com tadi. Pergi tengok dekat
documentation. Ah, ni tadi. Ah, kan documentation kan? Okey, tengok dekat content ni ada table eh. Component. Ada form. Ah, component forms, okey. Ah, tak. Ah, kita nak macam ni, ah, macam ni. Contohlah kan. Okey, so kena masukkan div class form group. Okey. Ah, div class form group. Baik, buka tutup div. Okey. Ah. Baik. So, kita tengok ada apa-apa efek tak? Eh, saya tutup. Mana page tadi hilang lah. Ah ni. Eh? Kan? Form group. Still tak ada apa-apa lagi. Ah, tak ada apa. Okay. Form group dah ada. Kita tengok pula. Okay, apa lagi? Okay, kena masukkan untuk label ni, kita masukkan label. Eh? And then untuk input ada class form control. Kan? Okay. So, label dah ada. Alright, input kita kena masukkan form control. Ni, class ni. Form text. Macam ni ada muted kan? Yeah, sorry. Type email. Ha, ni lah. Class form control. Eh? Okay. Okay, letaklah kat depan ni. Tak. Eh? Class form control. So, every input tu dimasukkan class form control. Okay, tengok dekat apa ni, dekat button ni ada tak apa class ni, class BTN, BTN primary kan. Okay, copy, you masukkan ni. Eh, ni ada name submit eh. Okay, so kita tengok kita punya ni. Ah, nampak? Kan? Form kita berubah. Eh? Ah. Kan? Tapi dia punya ni panjang sangat ni. Tak? Ah, kena control lah sikit. Ah. Okay. Kalau nak control tu, you kena tengoklah dekat dia punya grid dia. Ni contoh je. Eh? Form group. Ini semua input lah ni. Ini kalau nak large small semua kan. The only range input ni default stack inline. Ini kalau nak satu tiga line. Eh? Form check inline without label layout. Ni kalau kita nak grid. Eh? Grid kena masukkan row dengan column kan, so you masukkan form tadi ni, div class form group, masukkan dia punya div class row and column, div class row, okay. Katalah you nak apa tu, mana ni, kan, first name dengan last name ni satu row kan, dua kolom, submit ni bawah dia lah, so letak sebelum daripada ni apa ni, BR. Oh, BR ni kita tak pakai dah lah, eh, break. Sebab apa? Sebab kita dah pakai div. Okay.
So ni div, tutup div. Okey. Yang ini kita nak letak kolom. Div class equal to kolom. Alright. So label untuk input kan. Ini satu kolom kan. Okay, so dekat sini tutup div. Okay. Yang ini satu lagi. Okay. Yeah, view word red. Okay. So row ada dua kolom. Okay. Satu row dua kolom and then kita akan dapat kita punya input macam ni. Nampak? First name, last name. Sebelah sebelah. So that boleh maximize lah screen tu kan. Kalau you buat dua kolom, buat macam tu. Okay. So ilmu barulah belajar hari ni. Hah? Dah belajar Arab benda ni? Ke dah otai dah, dah terror buat benda ni? So mahal ni kalau buat short course ni kan 2 hari untuk buat, untuk integrate template masuk dalam sistem ni boleh charge satu kepala 1,500, 2,000 orang akan bayar untuk apa tu ni kan. Tapi apa you bayar, you rent pun berapa lah satu sem. compared to knowledge that we deliver to you ni memang yalah banyaklah lecture-lecture you ajar kan. Okay. So tolonglah saya minta tolong praktiskan benda ni, saya nak tengok dalam you punya group project and then this is a very apa tu valuable knowledge lah, skills. Kalau you boleh buat bootstrap ni, kalau nak minta kerja alamak, setakat web designer tu celah jari lah kan. Memang very important skills lah. So ingat pesanan Sayyidina Ali kata apa, kalau harta ni kita kena jaga kan. Tapi kalau kita cari ilmu, ilmu tu yang akan menjaga kita. Dan benda ni sangat benar lah. Setakat pengalaman saya, ilmu ni banyak menyelamatkan kita lah daripada ditipu, ditindas, daripada kemiskinan. Kan? Tengah-tengah tak ada duit, contohlah tengah-tengah tak ada duit. Jadi ni just share story dengan you lah. Yang benda kita nak, saya nak ajar ni dah habis lah. Kan? Tadi saya dah tunjuk satu contoh. Macam ni kan? Ni ad client kan? Ad passion ni. You tambahlah you punya include DB semua kat sini. Faham tak? Kan? Include yang saya ajar dulu. DB.php. Tambah kat sini. Lepas tu dia punya SQL dia apa semua tambahlah. Tambah sini. Add apa more apa SQL PHP script. Okay. Tu je. File ni saya share dekat apa tu. You tengoklah video ni, boleh follow. Kan? Bagi saya bagi file kan shortcut sangat. Tak. Benda dah ready. bahaya. you kena buat balik. Kena buat balik baru pandai. Okeylah. Alright. So ada soalan? Ada soalan tak? Ada cara nak buat integrate kalender tu. Kalender senang ya Robi. Mana tu? Kalender pun nak masuk tarikh ke apa? Date ni lah, date appointment. Tak ada masalah, kejap. Date tu nak simpan dalam table lah. Yelah, date tu masuk dalam database kan. Database ni you tarik balik lah keluar kan. Dalam database format dia day month year. D dash mm dash
Why? Eh? Ataupun separate dia punya ni lah. Ha. Day, month dengan year, separate field. Ha. Ha. Kalau nak simpan dalam satu kolom, time and date, kena ambil date time lah dalam MySQL tu. Kalau you separate, you nak just date appointment, tak ada time, ataupun asingkan date dengan time. So, kolom apa tu dalam database, kena pakai kolom dia date, satu lagi time lah, kan? Time. Time format dia hour, minute, second. Eh? Betul. Lepas tu ada kolom kan? Untuk apa, tak susah, saya tunjuk balik screen. Ni screen saya ni kan? Saya tambahlah satu tak. Yang ni DB PHP ni sebab file ni tak ada, saya komen dulu. Eh, okay, dah siap ni. You sebenarnya you apa? You copy balik atas tu, paste bawah kan. Label for example lah kan, date apa, birthday lah contohlah, eh, birthday. Eh, boleh lah. Boleh lah birthday kan. Input class saya tukar semua, type tu tukar kepada, you boleh refer kepada w3school.com ni, HTML, HTML input types. Saya rasa benda ni saya pernah sentuh. Eh, saya tunjuk sekali lagi lah. And okay, dia ada input type date, satu lagi date time local. Eh, kalau you nak date, pakai date lah. Kalau nak date and time, boleh buat date time local. Kalau nak time sahaja, ada sini time. Okay, so kita pakai katalah date. Right. Then you punya you punya form tu keluarlah tu. Nampak? Wuih, kan? Satu je. Satu je, apa masalah? Sekarang HTML5 senang gila. Dulu pakai JavaScript lah apa benda. Kan? Kalau you nak separate buat row baru, buatlah row baru. Kerajaan di kelas row ni. Okey, buat row baru eh. Ni row atas punya tutup div lah. Kan? Div class row, div class row, row baru bawah lah. Kan? So, ini ini tak tahulah time apa. Time apa nak? Tadi birthday eh. Time. Tak tahulah time apa. Pandailah time apa. Letaklah time. Eh? Kan? So, refresh balik. Dapat dua row. Ni dapat apa ni. And then time. Nak buat sistem apa? Log in, log out. Eh? Kan? Masuk. Masuk keluar. Kan, benda tu saja orang boleh charge RM23,000. buat sistem untuk apa, log in, log out, staff keluar masuk pejabat, lepas tu tracking, buat report bulanan dan sebagainya. Kan, RM50,000 tu celah jari. Tak. So, knowledge buat sistem ni memang memang boleh buat duit. Ada setengah orang berhenti kerja buat full time buat apa sistem ni lah, dapat. Freelance. Freelance. Freelance part time pun boleh. Kalau tak berani buatlah part time kan. Okay. Ada setengah orang dia climb up the ladder dalam organisasi tu. With this kind of knowledge lah. Kan, dia prove that dia competent, competitive, and then memang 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 bos akan sayang lah dia. Okay, ada apa soalan lagi? Boleh? Jawab soalan eh? Tak susah. Jawab soalan sangat-sangat menjawab. Dulu zaman saya belajar dulu, mana ada benda ni HTML, kena pakai JavaScript. JavaScript punya lah panjang script dia. Kan? Kena tengok bootstrap calendar ni. Dia lah panjang dia. Tak, kalender ni dia HTML je.
Dia bukan bootstrap, HTML. Tapi dia jadi lawa tu sebab kita pakai bootstrap. Kan? So, knowledge. Kena ada knowledge HTML, CSS. Lepas tu ada JavaScript sikit. JavaScript. And then tahu nak apply bootstrap, boleh pakai lah. And then bila you ada PHP dengan database MySQL, memang boleh buat the complete set system tu. Tapi kalau sistem yang besar, yang lagi kata apa, nak cepat deploy lah sebenarnya. Macam saya pernah cakap dalam kelas last week kan, kena go for PHP framework lah, model view controller kan. Tapi okay, kalau kalau setakat nak buat sistem kecil-kecil, nak jual dekat kedai setakat 20-30 ribu je sistem, pakai kaedah je kita buat ni lah dalam kelas ni. Dah boleh buat sistem dah. Asal spek saya sini. Sekejap. Nampak elok. Okey. Okey lah. Nampak macam spek saya sini. Lain ada soalan Lin? Azizul, Pak Abdullah, Aizat. Okey, tak ada masalah. Oh, ada ni okay, Abdullah okay, apa? Variable date picker. Ini kalau pakai JavaScript. Alah, pakai HTML je senang. JavaScript nanti kan, you nak masuk Java dalam HTML pula. Dah satu kerja pula. Kan? Yang saya tunjuk tadi apa pakai tu. HTML form. HTML je. Tak payah pakai JavaScript. Okay lah. Apa ni, kita boleh stop lah, stop recording ni.